Allah menurunkan rahmatnya dengan Al-Quran. Al-Quran dibacakan di bilik, turun rahmat di bilik. Al-Quran dibacakan di rumah, turun rahmat di rumah. Al-Quran dibacakan di office, turun rahmat di office. Bukan kata saya, kata Allah dalam Al-Quran. Wa idza quri'al Quran, kalau Quran dibacakan, fastami'u lahu, dengar baik-baik, wa ansitu, diam, la'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu mendapatkan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan berkumpulnya para huffaz penghafal Quran, turunlah rahmat ke negeri kita ini insya-Allah. Tak jemu, tak muak, tak bosan mata memandang tulisan-tulisan Al-Quran yang cantik. Wa huwallazi ahyaakum, dia yang menghidupkan kamu. Summa yumitukum, kemudian dia matikan kamu. Summa yuhyikum, kemudian dia hidupkan lagi kamu. Kamu awalnya mati, dihidupkan. Selepas hidup, mati. Selepas mati, hidup lagi. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Tapi apa yang dilakukan manusia? Innal insana lakafur. Tapi banyak manusia ni yang kufur. Jadi ayat ini, tadi kata Datuk Seri, ini semua ayat-ayat ini dipilih sesuai dengan pelajaran-pelajaran. Jadi sesiapa saja yang lepas daripada sembahyang, dia keluar dari pintu yang pertama, dia diingatkan bahwa dulu kamu mati, selepas itu kamu hidup, selepas itu kamu mati lagi. Tapi banyak manusia yang ingkar, dia pun ingat membaca ayat itu. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Wahai manusia, ittaqu, takutlah kamu rabbakum kepada Allah. Wakhshaw, takutlah kamu. Yauman, ada nanti masanya suatu hari. La yajzi waladun, seorang anak, walidun an waladihi. Seorang ayah tidak boleh ditolong anak, seorang anak tak boleh menolong ayah. Hari ini anak ditolong ayah, hari ini ayah ditolong anak. Hari itu anak tak boleh menolong ayah, ayah tak dapat ditolong oleh anak. Apa lagi? Wala mauludun huwa jazin an walidihi syai'a. Sikit pun tak boleh menolong. Yang menolong kita hanyalah amal-amal saleh. Dia keluar dari pintu ini, dia ingat bahawa dulu aku mati, sekarang saya hidup dan saya dimuliakan Allah. Dia keluar dari pintu ini, dia ingat bahawa saya punya anak, tapi anak tak boleh saya tolong dan saya pun tak boleh menolong anak saya. Dia keluar pula dari pintu yang ketiga, dia tengok ke atas, inma amwalukum wa auladukum fitnah. Kamu punya anak, kamu punya harta, anak dan harta hanyalah menjadi fitnah, ujian. Tapi anak, kalau dia lolos ujian, dia akan menjadi anak yang soleh. Mudah-mudahan anak-anak kita semua anak-anak yang soleh dan solehah. Bagaimana pula dengan harta? Harta, kalau dia lulus ujian, auladukum, anak kamu menjadi anak yang soleh. Amwalukum, harta kamu akan menjadi harta amal jariah. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, manallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan Allah itu tempat di surga. Mudah-mudahan yang membina masjid ini diberikan tempat yang ada di surga. Kita pun nanti sebelum mati hendaknya kita sempat membina masjid insya-Allah. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Usahakan untuk membina masjid semasa hidup sebelum kita mati, walaupun sebesar kandang kucing. Kandang kucing, apa maksud? Maknanya binaan yang paling kecil adalah sebesar kandang kucing. Bukan maknanya kita bina masjid sebesar kandang kucing, cuma kita nak sembahyang. Maknanya, andai kita susah sekalipun, sempat kita bina masjid. Itulah manakala seorang Muslim sampai ke suatu negeri, yang pertama dia bina adalah masjid. Andai dia keluar dari pintu yang keempat sekalipun, dia tetap ambil pelajaran. Kerana ayat-ayat ini semuanya mengajarkan kita, wa tawakkal 'ala Allah, bertawakallah kepada Allah. Wa kafa billahi wakila, cukuplah Allah Ta'ala sebagai penolong.
Tak ada yang boleh menolong. Yang menolong hanya Allah Subhanahu wa taala. Ustaz bacakan ayat-ayat yang ada di pintu ni, ya. Kenapa tak semua ustaz baca? Kalau saya tak baca, berarti saya tak tahu bacaannya. Allah Subhanahu wa taala membagi pelajaran tidak hanya melalui khutbah khatib di atas mimbar, tidak hanya setakat tazkirah di mulut, di dinding-dinding pun boleh menjadi pelajaran. Al-Quran ni Masya Allah, tabarakallah, tulisannya saja 7. Ada namanya tulisan naskhi, ada namanya tulisan riq'i, ada namanya tulisan kufi, ada namanya tulisan farisi, ada namanya tulisan sulusi, ada namanya tulisan diwani, ada namanya tulisan diwani jali. 7 tulisan Quran. Ada orang yang suaranya kurang elok, tapi dia pandai menulis. Dia boleh menuliskan kaligrafi Al-Quran dalam bentuk 7 tulisan. Ada orang yang menulis kurang elok, tapi suara dia elok. Suara boleh dalam Al-Quran beberapa lagu. Bayati, Soba, Sika, Nahawan, Jaharka, Ras, dengan suaranya. Itu yang tidak ada di tempat yang lain. Di tempat lain tulisan hanya 1 saja. Menyebutkan suara hanya 1 saja. Tapi dalam Al-Quran dia boleh sebutkan itu semua. Al-Quran ini ada panjang, ada pendek. Kuntum, non mati berjumpa dengan ta. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Nonnya berdengung, ada tasdid. Linnas. Ta'muruna bil ma'ruf. Ada waw. Wa tanhauna 'anil munkar. Nun mati berjumpa dengan kaf. Wa tu'minuna billah. Ada mat, ada waw, ada alif. Tu'minuna billah. Bahasa Melayu tak ada panjang, tak ada pendek. Bahasa Melayu kalau kita salah panjang, salah pendek, cakap kita orang boleh faham. Salah panjang, salah pendek, bahasanya tetap sama. Siapa tadi bagi tazkirah? Ustaz Somad. Siapa? Ustaz Somad. Tak ada berubah makna. Kamu sudah makan? Saya sudah makan. Kamu sudah makan? Saya nak makan. Nah, kalau yang panjang tu, lapar tu. Tapi makna tak berubah. Tapi dalam bahasa Arab, berubah kata, berubah huruf, berubah makna. Matar. Matar tak ada alif, hujan. Tapi kalau ada alif, matar, airport. Dari hujan ke airport. Berubah makna. Makanya berapa banyak orang baca Quran, salah membaca Quran. Rubbatalil Quran wal Quranu yal'anuh. Berapa banyak orang baca Quran dilaknat oleh Quran. Kenapa dilaknat oleh Quran? Kerana salah membaca Al-Quran. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, saya tak pernah salah baca Quran. Kenapa? Karena memang tak pernah baca Quran. Lebih baik pernah salah kerana membaca Quran daripada tak pernah salah kerana tak pernah membaca Al-Quran. Memanglah kita salah-salah dulu membaca Quran. Bahasa Arab tak sama dengan bahasa Melayu. Bahasa Melayu hurufnya tak terlampau banyak. Bahasa Arab ada tha, ada sa, ada sya, ada so. Sa, tha, sya, so. Ada orang kata dia bahasa Arab ni susah. Saya tak nak banyak terlampau huruf. Bagaimana kalau huruf ni kita jadikan 1 saja, sa saja. Hilangkan sya, hilangkan tha, hilangkan so. Sa saja. Dia datang jumpa kepada orang Mesir. Kata orang Mesir ini jawab, kassarallahu amthalak. Kita kalau jumpa orang baik, doanya kassarallahu amthalak. Kassara maksudnya Allah banyakkan orang macam engkau. Semoga Allah banyakkan orang macam engkau. Tapi kalau tha ini dirubah jadi sa, kassarallahu amsalak. Semoga Allah menghancurkan orang macam engkau. Berubah tha dengan sa. Bahasa Melayu kalau salah sebut huruf tak salah. Siapa bagi tazkirah tadi?
Ustaz Somad. Saya suka Ustaz Somad.